Hai Os, jom kita buat siakap kerabu mangga dan strawberry. Okey, mula-mula kita sediakan dulu ikan siakap, masukkan ke dalam mangkuk. Kalau Os tak nak potong pun boleh juga, cuma kelar sedikit kat bahagian badan dia. Dan masukkan garam, serbuk kunyit dan juga perasa. Dan macam biasa, kita lumur dulu bahan-bahan ni pada ikan. Kemudian kita sediakan satu lagi bekas, masukkan tepung beras. Kemudian kita lumurkan ikan tu dengan tepung beras supaya bila kita goreng nanti ikan ni jadi lebih garing. Kalau tak nak guna tepung beras, nak guna tepung crispy yang lain pun boleh juga. Okey, kemudian kita goreng ikan. Okey, make sure minyak dah betul-betul panas dan gunakan api yang besar. Okey, goreng sampai garing. Kemudian angkat, toskan dan ketepikan dulu. Okey, kita buat pula dia punya kerabu. Kita gunakan buah mangga. Buah mangga ni seelok-eloknya cari yang manis ataupun yang masam manis. Kemudian masukkan strawberry. Kalau tak ada, boleh tukar tomato. Kemudian kita masukkan bawang. Okay, bawang ni terpulang. Nak guna bawang kecil boleh. Nak guna bawang besar pun boleh. Kita hiris halus-halus. Okay, seterusnya kita masukkan serai. Serai pun kita hiris halus juga. And then kita masukkan cili api. Kalau you all nak pedas, boleh tambah lebih banyak. Okay, masukkan juga daun ketumbar. And then sebagai perasa, kita gunakan sos ikan. Sos ikan dah masin, so kita tak perlu nak tambah garam lagi. Dan untuk pemanisnya, kita gunakan madu. Okay, kita sebatikan semua bahan-bahan ni. Sambil-sambil tu, boleh sesuaikan rasa dia. Okay, kemudian kita ambil ikan yang kita dah goreng tadi. Kita letakkan kerabu dekat bahagian atas dia. So, dah siaplah siakap kerabu mangga dan strawberry kita. Senang je kan nak buat? So, you all boleh cuba. Bye!